Look at this dude. Wait till you see them. No. Tapor. Oh, Malik. Oh. You gonna go in? No, le. Go tapor, Dibra. Ki? Tapor. Tapor? Why? Sababi? Why? Tapor, Dibi. Usa? Why? Tapor, Dibi. Sababi? Why? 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 Basur batu, betulnya tu gira tu dah usah bagi macam mana tu. Tapi, betulnya tu gira. Ali, mana musim? Musim na? Tadi aku letera betulnya nak kurut deh. Otak potan ni dekha bete. Murah jaga jaga sini deh. Ali. Basur, kena kau lah musim tu mana? Pelah sate itu pun, jonggol deh jadi ni, jonggol deh mangsa usai kau ni marji juga tak ke? Itu korban aku tu deh, tapi aku sih na. A few moments later. Ibu, kau siapa? Look at this dude. Baji se. Suku ke lagi le kau bodoh ka? See the food.